Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Siki Yusuf, guys. Ada kereta sana, ada kereta dah. Okey. Okey, kekal tenang, sentiasa berselawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Okey, di mana kali ni Siki nak menceritakan sikit. Ketuk bi, tak ada masalah bi. Boleh ketuk, boleh ketuk, boleh ketuk. Mari tunjuk ke sini. Dah dapat dah. Okey, okey. Okey, nampak kotor. Okey. Ni kalau macam ni brake pump tengok bocor ke tak lebih kurang. Okey, brake shoe. Okey dah, jom. Okey, depan kita tukar dia punya kita skim dia punya disc. Betul kita tukar brake pad dia sebab brake pad dah habis. Okey, ni brake pad. Okey, jom tengok sini. Okey, macam Myvi ni ada masalah bunyi. Mungkinlah ada crossover bunyi rosak pun. Jom dalam. Okey, ikut sini. Dalam. Ikut sini. Ikut sini. Okey, macam Wira ni. Wira ni gearbox rosak. Okey, dah. Jom. Okey, jom. Okey, untuk perdana ni blok rosak. Head rosak. Okey, untuk kereta ni. Okey, untuk kereta Wira ni pula gas kahit terbakar. Angkat head, skim head, settle. Okey, kereta ni pula overhaul, blok lain ni salah. So dalam proses pemasangan lah. Okey, jom. Okey, untuk okey, untuk kelisa lain tak overhaul, leki minyak, makan minyak hitam. Dah, settle. Okey, kembara masalah bocor daripada gearbox. Myvi ada masalah. Ada masalah berhenti tape flight, jalan jam, temperature panas. Okey, kita servis kereta balik. Wira lagi current. Honda blok ada masalah. Okey. Dalam air ada minyak. Saga BLM settle. Okey, jom kat depan balik. Jom follow aku. Follow, follow. Okey. Kat situ kau faham tak? Cerita sikit. Kat situ korang faham tak? Kat situ penjelasan sikit. Agak-agak korang faham? Ataupun korang rasa puas hati tengok video macam tu. Kat mana ya? Poin paling cantik kat sini ya. Sebab terang kan? Okey, kat sini dah. Kau tumpu kat sini. Okey. Sekarang ni korang faham tak? Kalau andai kata sikit buat video, tak ada penjelasan. Nampak tak? Simple kan buat video? Tapi video sikit ni sikit titik beratkan tentang sebuah jalan penyelesaian, menceritakan jalan menyelesaikan masalah, menceritakan macam mana masalah terjadi, menceritakan macam mana nak solvekan masalah. Okey? Faham? Okey. So inilah channel Siki Yusof, ilmu yang serba kekurangan. Itu je Siki mampu cakap. Siki tak sempurna. Siki hanya menceritakan masalah kita. Cara penyampaian Siki, itulah cara Siki. Ha, dia bukan isu ke siapa-siapa eh. Okey. Jom ikut dalam. Macam contoh kereta ni ada masalah disk rotor dah makan. Sebab Siki skim disk berpunca dari apa? Disk yang dah makan, dah calar. Siki suggest owner sekali jalan buat skim disc dan juga brake pad yang dah habis. Nampak tak cerita dia? Kita nak penjelasan supaya kita tahu kenapa kena skim, kenapa kena tukar brake pad, sebab apa. Okey, macam contoh kereta Alza ni, dia datang kat Siki, Siki tolong check, Siki tolong bantu dia untuk sistem brake. Korang pun dah faham, banyak dah cerita Siki tentang sistem brake. Siki akan suggest kena owner tengok minyak power steering, minyak power steering, minyak brake. Siki tengok belakang, brake pump, brake shoe, Siki buat survey adjust belakang. Siki cerita kat owner, sistem brake bukan hanya depan dan juga belakang. Keempat-empat tayar semua ada. Supaya orang yang langsung tak tahu tentang kereta, dia dapat orang kata apa yang aku cakap itu hilang. Hah? Mana pak? Okey. Okey. So bila dia orang dapat tahu sebesar sedikit tentang kereta, pergi Mr. DIY,
beli spanner, repair sendiri. Macam maybe sikit tengah ada masa, sikit cari masa yang paling sesuai untuk check masalah bunyi kereta dia. Banyak part yang sikit tengok masalah untuk kereta maybe ni. Reshaft 2 batang, dia tukar. Apa lagi dia tukar eh? Bearing 2 kiri kanan depan dia tukar dan juga tayar pun dia tukar juga. Dia nak hilangkan masalah bunyi. Okey, nampak tak? Kat situ kita nak penjelasan, nak kena check betul-betul apa masalah kereta Myvi ni. Nampak tak? Itulah cara sikit. Okey, jom kita tengok. Sini. Okey. Macam contoh kereta ni, sebab apa sikit tukar gearbox dia? Itulah manfaat daripada video sikit. Sikit akan menceritakan kepada customer-customer sikit ataupun yang subscribe sikit punya channel. Sikit biasa menceritakan dulu. Matlamat untuk menceritakan masalah-masalah kereta ni adalah penting untuk korang semua sebenarnya. Itulah manfaat channel Sikit Yusof sebenarnya. Supaya korang lebih, bukan korang lebih arif, bukan korang lebih pandai. Korang dapat info tentang masalah-masalah kereta sebenarnya. Bukan sikit nak sembang-sembang macam tak penting. Sebenarnya ada matlamat sikit selitkan dalam setiap apa yang sikit sembangkan. Okey, kita sebagai rakyat Malaysia kena bersatu. Jangan cari salah dan silap sahaja yang korang pandai. Selain itu korang tak pandai. Okey? Okey. Macam kereta ni, gearbox dia memang ada masalah kong. Memang kong terus. So, sikit suggest kat owner terus kita masuk recon je terus. Memang dia ada gear sentak, termenung, kelas slip terus. Kalau nak overhaul balik pun makan modal satu gearbox juga. So, tak pandai kepala. So, kita cerita kat owner dan kita boleh tukar gearbox dia. Okay, settle. Okay, ni pun sikit dah buat experience hari tu. Okay, untuk Wira ni. Tunjuk Wira ni. Owner Wira ni pun kalau boleh tengok video sikit pun, alhamdulillah. Di mana dia dapat punca masalah kereta dia ni. Okey, kita tahu kereta dia heat gasket terbakar. Mana heat gasket? Mana pula heat gasket dia? Ah, sudah. Mana eh? Okey. Ni heat gasket terbakar eh. Di mana kita kena tahu sebab macam mana dia boleh terbakar. Inilah manfaat yang Ziki nak share kepada korang semua. Tak korang share korang lain, okey? Tengok dekat skid dam. Owner datang, dia ada cakap temperature dia overheat, overheating. So temperature lebih pada separuh, heat gasket terbakar. Contoh terbakar macam ni. Okey, kalau korang tengok kat sini cantik. Korang tengok kat sini hancur, kat sini hancur. Angus. Nampak? So gasket heat terbakar. Kalau kita nak tahu heat ni terbakar, heat gasket terbakar ataupun tak, semasa kita nak buka screw heat, bukan pakai egan, pakai spanner, buka screw heat, kita dapat rasa dulu. Masa kita lepaskan screw heat tu, kita rasa longgar. Kalau anda kata dia tak kemas ataupun tak kuat, bermakna heat gasket memang terbakar. Itu je, senang je, simple je untuk tahu. Tapi punca masalah heat gasket terbakar kita tak ada. Macam contoh video daripada awal tadi kan, sikit hanya tunjuk kereta tu heat gasket terbakar. Tak ada manfaat dalam video tu. Kalau anda kata sikit sembang, ada manfaat. Macam mana kita nak tahu heat gasket terbakar? Macam mana kita nak tahu penyakit kita ni? Macam mana heat gasket terbakar? Oh, senang je. Heat gasket terbakar mesti ada masalah sistem penyejukan yang tak okey. Okey, macam contoh kereta dia ni. Mari tengok dari sini dam. Kau lalui pit lock sini. Okey. Dia datang kat sikit. Bukan enjin ni tengah panas eh. Dia datang towing dari tu. Okey, dia datang towing. Bila dia datang towing, kita pasti radiator dia, sistem air dia sejuk. Sejuk. Sejuk cool nama dia. Okey, so bila sejuk, kita boleh ambil air dan kita boleh letak. Kita penuhkan balik dalam air radiator dia ni. Sebelum kita nak ikut step yang kedua, tu step pertama, air kurang, kita tambah dulu. Kita penuhkan dulu. Step yang kedua, kita tengok ada masalah kebocoran ataupun tidak. Wih, senang lah. Macam nak check kebocoran, macam mana kita nak kena pasti bocor kat mana. So kita boleh pakai meter test pressure untuk air. Itulah yang Siki nak menceritakan ni. Itulah pentingnya Siki ceritakan, Siki selitkan manfaat dalam video tu. Kau dah selawat belum? Dah. Alhamdulillah. Okey. Bila Siki masuk air, Siki tengok air tu sentiasa surut terus. Dan Siki tengok bawah ada
bocor air. Air litik, litik, litik. Mengalir, mengalir, mengalir. Duh, kita dapat tahu ada masalah kebocoran. Punca kebocoran itulah head gasket terbakar. Macam mana dia boleh terbakar? Disebabkan blok dengan head terlampau panas. Overheating. So, head gasket mesti terbakar. Inilah tempat yang bocor air. Okay, nampak ni? Nampak ni? Nampak ada kesan macam bergeser? Okey, macam mana boleh jadi macam ni? Okey, jom kita tengok. Setiap buat kerja, kita kena tahu sebab head gasket tu terbakar. Takkan kita nak buat head gasket terbakar je? Punca tak tahu. Tak boleh lah. Bukan pomen namanya tu. Seorang pomen dia kena tahu sebab terjadinya masalah. Sebab tu pomen ni doktor. Tapi doktor tak diiktiraf. Orang pandang, alah. Macam sikit, alah. Sembang lah. Nampak tak kat situ? Malah maat, guys. Okey? Okey, jom kita tengok. Punca masalah datang daripada casing ni pecah. Casing ni pecah. Macam mana dia pecah? Sampai masa mungkin boleh jadi. Sebab plastik memang boleh pecah. Gegaran, vibrate dan pecah. Apabila dia pecah, cuba tengok pada sini. Duduk rapat-rapat, tengok betul-betul bentuk ni bentuk apa. Ada kesan apa tu? Vira meter. Okey, sikit keluarkan radiator dia. Sikit keluarkan radiator dia dan kat sinilah kita akan nampak. Okey, nampak? Okey, ni kedudukan dia. Nampak? Bergeser kan? Air keluar kan? Nampak? Sekarang tak ada lah air dia. Okey. Okey, nampak bocor? Nampak dia duduk macam ni. Ada nampak rumah dia? Rumah dia masuk. Ha, senang je. Ikat kat atas. Nampak? Bila ada gegaran kat sini, nampak? Dia gegar, nampak? Dia gegar, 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 gegar. So, dia mengetuk alloy. Plastik dengan alloy. Alloy kalah, bro. Dia ketuk, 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 ketuk. Bocor. Nampak dia ketuk? Nampak kesan karat semua ni? Nampak bocor? Kantoi. So, inilah punca masalah head gasket terbakar. Nampak? Ha, so, owner bila tengok penjelasan, alhamdulillah. Itulah punca masalah kereta aku. Nampak tak penjelasan tu penting untuk, bukan untuk komen tu cover. Andai kata akan jadi masalah lain. Sekurang-kurangnya bila korang dah cerita, owner dapat satu, orang kata nikmat. Oh, nikmat guys. Mana nak dapat. Siki bagi penjelasan tentang masalah-masalah. Kadang-kadang orang ni jenis malas nak cerita. Oh, gasket bakar ni. Radiator bocor dah. Tukar je lah radiator, pak. Tukar head gasket dah, settle. Tapi manfaat tak ada. Hanya kita dapat tahu, settle masalah. Tapi matlamat untuk menceritakan langsung tak ada, nothing. Okey, jom kita tengok belakang. Sini. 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 Okey, macam Myvi ni pula. Macam Myvi ni pula. Macam owner ni, dia nak satu penjelasan supaya dia dapat faham masalah penyakit kereta dia ni. Macam mana penyakit masalah kereta dia ni? Okey, penyakit masalah untuk kereta Myvi ni, andai kata kereta dia berhenti traffic light, jalan jam. Okey, temperature dia akan lebih daripada separuh. Bawah separuh normal. Normal, normal, normal. Okey? So atas daripada separuh tak normal. Bila tak normal, korang berhentilah terus ke tepi jalan, bagi double signal, bagi temperature tu turun rapat-rapat ke bawah, barulah korang buka radiator cap, pastikan air cukup ataupun tidak. Itu yang pertama. Kalau andai kata cukup, kau boleh running sekejap, pasang aircon, tengok kipas jalan ke tak. Nampak tak manfaat video sikit lagi ni? Nampak tak? Bila korang start, korang on aircon automatic untuk semua jenis Myvi yang jalan satu kipas ni. Kipas ni mesti berjalan. Tahu andai kata korang matikan switch, tutup aircon. Okey, andai kata korang pasang aircon, kipas ni berfusing. Bermakna kipas okey. Ke barang kalian ada masalah lain selain daripada fan. Kalau andai kata korang on aircon, kipas tak jalan dah. Korang dah tahu jawapan untuk penyakit kereta ni. Contoh. Bila korang ada, pergi Mr. Rewai, beli satu player ke apa, korang ketuk je belakang motor.
ketak. Nampak tak matlamat lagi tu? Ketuk belakang motor, motor starter pula dah. Motor fan motor ketuk, tak ada jalan balik. Tu dah jalan, korang pergilah terus ke kedai. Pergi bengkel yang korang rasa korang percaya yang boleh buat dah. Cukup memadai, tak jumpa sikit pun tak ada masalah. Sikit hanya menceritakan saja masalah-masalah kereta. Faham? Oh, pandai kalau sembang. Okay. So, macam contoh kereta dia ni, owner dah buat sendiri. Flush air radiator. Okay. Dia flush sendiri, guys. Tapi tak settle, guys. Tak settle. Okay. Di mana, sikit tengok, memang ada bekas karat yang teruk untuk kereta Perlua Myvi ni. Di mana, dalam radiator dia, sikit pergi servis tadi, 40% sumbat daripada 100%. Bermakna 40% tu, air tak dapat disejukkan dalam keadaan normal. Yang pasti. Okay. Yang pasti ini. Okay? Okay, ini eh. Dah kenal eh? Cantik. Korang dah kenal, mesti kenal Siki Yusof. Channel Siki Yusof. Minta tolong subscribe, like dan share. Okay? So, Siki suggest untuk owner tukar sekali. Untuk thermostat dia. Dia kata daripada dia pakai sampai sekarang dia tak pernah tukar thermostat. Okay. Sebelum dia jam, sebelum dia ada masalah, kita tukar aje yang baru. Kita ambil Perlua tadi. Daihatsu. Settle masalah. Tak perlu risau. Okay. Macam mana kita nak kenal pasti thermostat tu jam ataupun tak, senang je. Kalau korang tengok thermostat tu jam, kalau korang nak tahu macam mana thermostat tu jam, senang je. Temperature akan lebih daripada separuh. Simple. Itu yang pertama. Yang kedua, korang boleh pegang paip atas dan pegang paip bawah. Kalau andai kata paip atas panas, paip bawah tu sejuk. Paip bawah tu sejuk bermakna thermostat jam. Settle. Senang betul lah, guys. Matlamat video CK ni berbahasa Melayu. Dan CK dah buat banyak penjelasan tentang kereta. CK nak minta korang hargai setiap apa yang CK buat sebenarnya. Okay? Janganlah hentam-hentam CK semua. Hentam-hentam eh. Kan? Tolonglah. Kita support bangsa kita. Okay. Kita up. Kan? Korang share. Okay. Korang share je. Matlamat video sikit. Supaya korang dapat. Andai kata korang share. Kena ke orang yang ada penyakit. Contohnya macam video sikit. Korang dapat manfaat daripada video yang korang share. Korang dapat pahala lagi. Allahu Rabbi. Senangnya lah. Okay. Macam biasa. Like, follow dan. Like, follow? Oh. Like, subscribe dan share. Next time kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Assalamualaikum.